Bila saya tarikkan pasir laut itu 5,000 tahun. Dan saya detect pada tahun 1 Masihi, saya tak sangka boleh dapat 788. Saya nak tahu tahun 1 Masihi laut di mana. Assalamualaikum, selamat petang semua. Selamat datang. Welcome to Sungai Batu site. Sungai Batu salah satu daripada tapak dalam Lembah Bujang. You pernah dengar Museum Lembah Bujang? Okay. So ini salah satu tapak yang berada dalam Kerajaan Kedah Tua, mewakili Lembah Bujang. Kita jumpa tapak ini pada tahun 2007. Ya. Lembah Bujang dah dikaji oleh British sejak 1840-an. Kerajaan bina museum 1980. Okay. Bila kita jumpa tapak ni, kita mula kajian arkeologi, maknanya korek tu lah. Ya, biasa tengok kan, korek peta. Kita jumpa 97 tapak di sini. 97 temple Candi Hindu-Buddha. Ya. Kita jumpa yang bulat. Nanti saya explain the function later. Okay. Kita jumpa tapak peluburan besi. So sini kawasan industri. Ya, macam Penang, sini Bayan Baru dia lah. Ya, kita bercakap tentang kerajaan ni. Ya. So ini industri besi. Sejak 788 sebelum Masihi. Jauh. Begitu tua. Angkor Borobudur tahun lebih paling awal pun abad ke-8 Masihi, tahun 700 lebih. Masihi, ini sebelum Masihi. 788 BC. Orang di sini dah boleh lebur besi dan ekspor jongkong besi. Oleh kerana kita jumpa lebur besi dan dia diekspor, nanti saya bincang lebih detail mana bukti dia. Kita jumpa pelabuhan dia. Jeti-jeti sepanjang tepi sungai kuno dulu. Ya. Sekarang Sungai Batu di sini. Tapi Sungai Batu dulu masa orang duduk sini di sebelah sana. Kita jumpa juga Shah Bandar, bangunan yang menguruskan pelabuhan. Di sini. Shah Bandar bermakna macam kita pergi Langkawi, jeti Kuala Kedah, jeti Kuala Perlis, ada immigration, ada custom. So dia nak ekspor besi, so semua bangunan ini ada. So kita dah jumpa 4 bukti dalam sekitar 20,000 meter persegi saja. So apa pentingnya yang ini kepada tourism? Ya. Ini adalah bukti tamadun. Setakat sekarang bukti tamadun terawal Asia Tenggara. Terawal. Jauh lebih awal dari Borobudur, Angkor, di mana-mana di Asia Tenggara. Okay. So bila yang terawal, Borobudur last year saja 116 juta USD dolar daripada tiket masuk saja. Belum lagi hotel di Jogja, belum lagi cenderamata. Once tersenarai UNESCO, pelancong memang banyak. So apa yang berlaku di sini sepatutnya boleh bergerak ke arah itu. Cuma di sini tak nampaklah bangunan Angkor 10 km dah nampak. So kita ada cabaran pula di sini. Bagaimana kawasan bangunan lama yang kita jumpa, the monuments, nak kita bangunkan. Jadi kerana itu USM cuba pergi kepada teknologi hologram dan sebagainya in the future untuk kita bangunkan dia supaya orang dapat lihat bentuk bangunan sebenar. Itu cabaran, memang betul. Ya? So daripada situ kita lihat dunia sekarang begitu banyak pendapatan daripada bukti civilization. Ya, Maya, Machu Picchu, piramid. Ya? Piramid sekarang pergi umrah pun dah ada package pergi piramid dulu baru pergi Mekah. Ya? Borobudur, Angkor, jangan cakap lah. It's really good pendapatan. Dan dari segi rakyat Malaysia sendiri, kalau ada anak jam 4, tahun ini dah mula Sungai Batu dalam buku sejarah jam 4. Ya, dah mula. Universiti USM memang dah mula, tak jadi isu. Ya, kita gerak ke arah itu dan
Oleh kerana aquatourism, katanya ialah aqua pelancongan. Perkataan ini yang digunakan oleh UNESCO dan juga seluruh dunia dari segi tourism. Aquatourism. Dah dibangunkan dengan begitu dahsyat, tapi kita dah jumpa 10 tahun, kerajaan masih belum bergerak fully pergerakan ke arah aquatourism. 2015 USM perkenalkan sendiri. Nak bagi contoh. So di sini kita dah lancarkan aquatourism 2015. Last year saja kita dapat dalam 60 ke 80 ribu tanpa tiket masuk, just to show to the government how to handle the aquatourism product. Kita ada living culture gallery, guided tour dan sebagainya. Jadi hari ini saya akan bawa, kalau ada masa, satu round untuk lihat bukti keempat-empat fungsi ini. Kita bincang-bincang, Pak Dah kata tak komplit, dan dia suruh USM masuk untuk komplitkan data. So, saya pun confused macam you, apa yang tak komplitnya? Museum dah ada, research dah begitu lama, since 1840. Baru saya start study balik, saya lihat paling awal pun yang researcher awal jumpa abad keempat masih. Dia tak jumpa yang lebih awal, yang sebegini. Jadi clue pada saya ialah cari tapak ni environment, masa tu macam mana. Oleh kerana ini trading system, business antara India dan China, Arab dan China, laluannya Selat Melaka. Jadi dia bergantung pada paras laut. Okey, saya guna kepakaran untuk lihat gambar dari udara dan remote sensing all the time, scientific type lah. Dan saya detect pada tahun 1 Masih, saya tak sangka boleh dapat 788. Saya nak tahu tahun 1 Masih laut di mana. So rupanya 8 km ke dalam. Ini tepi laut pada tahun 1 Masih. So saya terus shoot sini. Jalan ni dah siap, tapi tak guna lagi pada 2007. Dan saya jumpalah nampak ni. Jumpa ni semua dari jalan raya. Hancur lah. Itu bawah jalan tu ada 5 side. Oh, tak jumpa penempasan ni bang? Belum lagi. Sebab penempatan perkuburan dan istana biasanya ke arah gunung. Kita kata banding Mesopotamia, Mesir, semua sebab gunung dia punya feng shui. Dia punya feng shui. Semua tamadun macam tu. So dia akan ke sana. Besar, enak besar. Sekarang ini relau besi, untuk lebur besi tu saya dah jumpa sampai 6 dah. More than 1000 square kilometer now. Okey, di depan kita tapak ritual. Yang dia bermula dengan bulatan yang besar, yang gambar di belakang tu gambar daripada atas. Dia mula bulatan besar 10 meter diameter. Dibina pada tahun 110 Masih, awal abad. Jauh lebih awal daripada rekod candi di seluruh Asia Tenggara. So, mengapa ritual? Bayangkan dia yang 4 segi tak datang lagi, yang bulat bawah saja. Itu asalnya. Tahun 110 Masih dibina. Di keliling dia ada 12 potri, tembika. Dalam tembika itu ada makanan, ada abu dan sebagainya. Jadi berlaku ritual persembahan agama, dia pusing macam orang Islam tawaf Kaabah Mekah, ya. Dia pusing, dia bawa, inilah persembahan. Jadi saya tertanya, awal abad kedua ni Hindu-Buddha dah sampai ke tidak Asia Tenggara? Kerana sebelum ini dijumpai candi yang memang clear, di mana mandapa yang 4 segi itu very clear, tak ada siapa persoalkan, ya. Rupa-rupanya dia melakukan animisma, penyembahan animisma, belum lagi ada agama masyarakat tu, dan dia sembah straight ni adalah gunung jerai, sembah kepada alam sekitar. Okey, kemudian bila Hindu-Buddha sampai ke puncaknya pada abad ke-6 Masihi, tahun 500 lebih. Saya harap dapat bayang, sebab ini semua kita cakap tentang tahun yang jauh, sebelum Datuk lagi, sebelum moyang lagi, ya. Datanglah grup yang bina 4 segi ni tahun 500 lebih, yang bina 4 segi ni dan ada bulat kecil di atas. Ini memang very clear stupa. Maknanya abad ke-6 masih dia sambung tapak ritual animisma kepada Hindu-Buddha. Jadi ada dua pergerakan agama berlangsung. Okey. So yang 4 segi ni datang kemudian dengan yang bulat atas. Jadi yang bulat atas tu sepatutnya tinggi 1 meter dan di atasnya ada patung lah.
penyembahan patung Hindu-Buddha. Pada kurun ke-6 masih. Yang bawah jauh lebih tua. Okay. So ini the only one in the world tapak monumen yang asasnya bulat. Tak ada di tempat tamadun lain. Pergi Mesir tak ada, pergi Mesopotamia tak ada, di China tak ada, pergi India tak ada. So ini the only one. So ini ritual yang berlangsung. Kelilingnya adalah floor masjid, tempat semayang, ada tempat rehat dan sebagainya lah. So ini bangun keliling, lantai dia yang lain. Jadi lantai pada ketika itu adalah di bawah. Jadi 1 meter sedimen atas ni semua sedimen bawah. Ini awal abad kedua, maknanya orang bijak yang di bawah. Okey. Okey, yang ini saya nak tahu apa berlaku sebelum dan selepas tamadun. Okey. So pada sekitar 2 meter di bawah, kita jumpa sedimen laut, pasir laut. Pasir laut. Bila saya tarikkan pasir laut itu 5,000 tahun dulu. Maknanya 5,000 tahun dulu area ni masih bawah air. Okey. So pergerakan para saya lah, maknanya 8 km air masuk ke dalam pada permulaan tamadun. Dan air bergerak sampai ke Tanjung Lawai sekarang lah. 2888 BC, 2800 tahun dulu baru mereka boleh duduk di sini, baru darat. Jadi inilah yang bezakan arkeologi dan sejarah. Kerana arkeologi akan mengkaji detail tentang sejarah awal, alamnya macam mana, ya, apa yang berlaku sebenarnya. Jadi ini semua fakta sains lah. Yang kalau dah ada galeri, maknanya lengkap information tentang masyarakat. So ini tentang maklumat tentang alam kuno sebelum manusia sampai memulakan tamadun. Mengapa dia pilih di sini, semua ada reason daripada apa yang kita katakan. Okey, kita bergerak ke tapak jeti. So ini yang 4 segi, dia ada lantai, dia ada dinding, dia ada tangga turun ke bawah, dia ada struktur pengikat kapal di depan. Ya. So ini sama jugalah, perlu dalam bangunan bawa orang faham. Ya, sampai sekarang tak buat apa lagi lah. Ya. So kalau tengok peta ni, kalau boleh semua orang tengok, ya. Sekarang kita yang kuning ni. Ya. Tadi ritual di sini. Okey. Ritual ni dibina yang bulat ni di tengah-tengah tanjung. Ini semua air. Ya. Ini Sungai Batu dulu. Ini Sungai Batu sekarang. Okey. So semasa tamadun awal, sungainya adalah di sini. Jadi semua yang kami buka di tepi ini semua jeti pelabuhan. Seperti yang sini semua air lah. Sini air. Sini air. Jadi yang depan semua bakau. Itu adalah sungai yang sangat besar. Ya. Sekarang tinggal bakau macam tu. Jadi di bawah tu lah bila kita buat scanning geofizik, ada kapal karam di bawah. Tapi tak buka lagi. Ya. Sebab dia masuk sini untuk ambil besi. Ya. Jadi ada 5 kapal karam dalam tasik lama tu yang kita belum buka lagi, belum dilakukan kajian lagi. Yes. Ya. Kau dah jadi darat kan? Sekarang berair sikit lah. Kalau musim hujan ada air lah. Tapi dia hutan macam tu. So ini luas ni, tasik ni. Dan Gunung Jerai di sini. Oh, Gunung Jerai. So dia sembah straight Gunung Jerai. Oh. Jadi panorama yang dia ada very nice. Depan tasik dan Gunung Jerai. Untuk dia buat persembahan animism. Kita tengah-tengah sungai ni. Masa itulah sungai ni sebagai pelabuhan utama perdagangan Mesir. Kita cakap 2,800 tahun dulu sudah ada perdagangan. Bayangkan ya, masyarakat sini tanpa handphone, tanpa phone boleh berdagang besi. Macam mana dia communicate? Okay? Macam mana dia communicate untuk ambil besi? Jadi ini
yang kita pijak ni tengah-tengah Sungai Batu Kuno dulu. Itu jeti dan ini pun jeti. 200 meter lebar sungai pada ketika itu. So kalau 200 meter, actually the depth at least 30 meter. So kapal besar boleh masuk. Salah satu kapal yang kita detect 18 meter panjang. Ini kita panggil Surya. Perkataan Perancis mula-mula jumpa di kampung di Perancis. Lebih kurang 20 ribu. Sekarang rekod Surya di Sungai Batu lebih daripada 2 juta.